Mana bini aku ni? Awak? Oh, awak? Haa, kenapa? Haa, awak? Awak nak pergi kerja eh? Saya lapar, awak tolong buatkan sarapan boleh tak? Lapar pagi-pagi ni. Tolong buat? Ya. Pergi saya turun. Eh, buat okay. Sarapan. Pak. Haa? Saya dah buat dah makanan. Buat awak dah buat eh, sarapan saya? Ya, dah. Pergilah makan. Ya, apa ni saya ke apa ni? Okey dah, tak apalah. Terima kasih dah. Awak ayo buat pergi je ni, ya? Ya. Okay. Assalamualaikum. Tarap. Simpah ni rumah ni. Aduh. Hey. Terkejut saya. Awak buat dia kerja? Habis tu? Masam je muka. Aduh. Eh, sekejap. Saya nak tanya awak ni. Pagi tadi awak pergi kerja, awak tak kemar dulu eh rumah? Lain kali kemar lah dulu rumah sebelum pergi kerja. Semak lah saya tengok bersepah. Jadi saya kemas lah. Saya tahulah kerja saya. Aduh, kalah lah pula. Ah, malah lah main game lagi. Bosan. Eh, awak? Saya nak cakap sikit boleh? Apa? Sini dah. Sini dah, duduk sini. Saya nak cakap sikit. Kau nak apa? Awak? Aduh, macam mana? Ah, tak apalah, cakap je lah eh. Awak, saya ingat saya nak pakai duit sikit lah. Awak ada duit tak? Awak ada gaji kan? Kan? Semalam awak gaji kalau tak silap saya. Saya ingat awak gaji awak. Awak nak buat apa duit? Alah, awak tak banyak tanya dah. Awak nak buat apa duit? Adalah. Alah, awak tak sibuk lah. Saya tahulah. Saya isteri awak. Saya kena lah sibuk. Azim-Azim minta duit saya. Awak tak hati lah kerja. Saya kerja pagi, siang, malam. Awak duduk kat rumah buat apa? Membuta, main game. Masak saya. Kemas rumah saya. Basuh kain awak saya. Aduh. Penat lah. Bising, bebel lah tu. Semak lah dengar. Kalau tak nak saya bebel, awak kerjalah. Kan? Alah. Kenapa saya nak kena kerja? Awak dengan saya pun nak berkira. Tak nak berkira sangat lah. Sebelum ni pun saya banyak bagi duit kat awak. Relax je lah. Sekarang kita tukar lah pula. Ha, saya nak relax juga. Apa masalah awak ni? Aduh, wey. Habis tu sekarang ni awak nak bagi ke tak nak? Saya nak tahu tu je. Ha, awak tak bising-bising lah. Memang tak lah saya nak bagi dekat awak. Kan? Awak, kan? Kalau awak nak duit, awak kerjalah. Kenapa saya kerja nak kena kerja dengan semua? Saya dah penat lah nak layan awak. Awak tahu tak? Saya penat sangat. Saya dekat rumah ni macam hamba, tahu tak? Awak pandai lah cari dia awak sendiri. Tak payah nak suruh saya, nak minta saya.